Okay, baik, sekarang kita nak tengok pula di dalam sel tumbuhan pula. Okay, dalam sel tumbuhan, apa yang berlaku sebenarnya? Okay, kalau dalam sel tumbuhan, kalau kita tengok di sini, dalam keadaan larutan yang isotonik, okay, kepakatan dia sama dalam sel dengan luar sel, intrasel dengan luar sel. Okay, ayat masuk dan ke dalam sama aja. Okay, macam yang sel darah merah tadi ni, last kali kita bincang tu. Okay, keadaan ni kita panggil sebagai flasid. Okay, flasid. Okay, dalam keadaan larutan yang hipotonik, okay, bila sel tumbuhan ni berada dalam larutan yang hipotonik, okay, ingatlah hipotonik di luar tu lebih cair, molekul air banyak, bahan larut dia sedikit, memang vakum sel akan kembang. Sebab apa vakum sel kembang? Air akan masuk. Okay, ni kalau saya tumbuhan, okay, saya lukis basic sikit, okay, macam ni. Dan tadi dinding sel, ini membran sel, okay, ni bakul, okay, air akan masuk, so bakul tu lama-lama dia akan kembang lah. Kembang jadi besar, okay, dia akan tolak membran sel, okay, sampai rapat ke dinding sel ni lah, dia tolak sitoplasma, dia tolak membran sel tu sampai ke dinding sel rapat. Jadi, okay, cairan vakum menekan sitoplasma dan membran plasma ke dinding sel, sel akan jadi segar. Tapi dia tak boleh meletus, dia tak pecah sebab dinding sel, dia ada dinding sel. Dinding sel ni dia kuat. Okay, tegar dan kuat. Tekanan segar ni penting untuk memberi sokongan. Kalau kamu tengok pokok-pokok yang layu tu, okay, yang mudah layu tu sebenarnya dia mengharapkan tekanan segar lah. Cuma hayang sikit, dia segar. Dia berbanding dengan tumbuhan yang berkayu, pokok-pokok yang kakar, pokok mempelam, pokok jambu, pokok rambutan tu, dia tak mengharapkan tekanan segar. Ni pokok-pokok yang renik, pokok-pokok herba. Ha, dia kena jual hayak. Dia segar baru nampak dia berdiri lah untuk memberi sokongan. Okay. Kalau kita ada buat balik sayur-sayur di permarket apa semua tu, selalunya bila dah layu, kita jual hayak sikit, kalau kita rendam sikit langkah dia dalam tu, jadi dia akan kembali segar. Dia segar sebab hayak dah masuk ke dalam sel dia. Okay, dia jadi segar. Segarlah pokok tu. Okay, sekarang ni kita tengok kesan larutan hipertonik. Ha, hipertonik ni maksudnya di luar tu pekat. Kurang air, kurang molekul air. Jadi, bahan larut tu banyak. Jadi, pekat. Okay, berbanding dengan subsel. Okay, subsel tu maksudnya bendali di dalam sel tersebut. Okay, subsel. Subsel. Subsel ni maksudnya bendali di dalam sel tu lah. Okay, subsel. Okay, di luar lebih pekat berbanding di dalam sel, berbanding subsel. Okay, vakul akan mengecut. Sebab apa? Bila di luar pekat, air akan keluar lah. Air akan keluar. Saya lukis gambar macam ni. Ini vakul. Ini membran plasma atau membran sel. Ini dinding sel. Okay. Kalau bila di luar ni sangat pekat, okay, air akan keluar lah. Okay, daripada baku pun air akan keluar. Jadi, sel tu akan mengecut. Okay, membran plasma ni, dia akan tertanggal daripada dinding sel. Okay, tertanggal daripada dinding sel. Okay, dia lekang. Okay, tertanggal. Ni kita panggil sebagai plasmolisis. Daun dengan batang pun akan jadi layu lah. Okay, dia pun melentuk habis ke bawah. Okay, tapi kalau kita nak kembalikan segah balik, senang saja kita bubuh dalam larutan hipotonik, maksudnya di luar ni lebih cair, banyak molekul air, so dia akan mengalami keadaan yang kita panggil sebagai diplasmolisis. Okay, inilah contoh macam kalau kita tanam pokok, kita tabuk baja yang banyak di tanah tu, jadi sekitar akar pokok tu dia banyak baja, banyak bahan larut, jadi air kurang, jadi pokok tu akan layu. Sebab apa? Air meresap keluar daripada subsel, sel akar. Okay, sel akar rambut tu, air tu keluar daripada sel akar tu, jadi dia layu lah, kurang air. Dia jadi macam tu. Jadi nak pergi okey balik, kita juruh air banyak-banyak lah, ataupun bila hujan main, dia akan kembali jadi okey sebab berlakunya keadaan diplasmolisis. Alright. Okay.